Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana masih bersama-sama saya di dalam program YouTube channel Sembang-Sembang bersama Abang Mi. Okey, hari ini saya akan menunjukkan cara-cara bagaimana nak set up Mavic 2 Pro. Is a drone daripada DJI. Alright, kita tengok daripada sini sebentar. Jadi this is the unit. Okay. Yang ni is dia punya apa nama ni orang panggil, dia punya unit drone. Jadi kita tengok dulu macam mana nak buka unit drone. Okay. And this is dia punya remote control, and this is dia punya battery extra. Dan this is dia punya charger. Dia punya charger dia, nanti kita akan tengok macam mana cara nak pakai. And dia ada bekalkan juga kabel, kabel sama ada untuk type C, Android ataupun iPhone. Saya pakai kabel untuk iPhone, so this is mine. Dan dia ada 4 bilah propeller. Okay, this is how the propeller look like. Okay, nanti kita akan tengok macam mana cara nak pasang propeller ni. Okay. Okay, kita tengok yang ni dulu. Jadi persediaan dia selain daripada semua alat yang dibekalkan ni, kita juga memerlukan kita punya device. Sama ada kita gunakan smartphone ataupun kita boleh juga gunakan iPad. Okay, jadi kita tengok macam mana nak assemble kita punya drone ni. So kita tengok dekat sini dulu. Okay, drone ni dia datang bentuk macam tu lah. Okay, pertama sekali dia ada dia punya casing dia, housing dia. Okay, benda ni kita kena keluarkan dulu. Jadi macam mana cara nak keluarkan dia? Kita kena facing this upward. Dekat sini dia ada notch. Dekat sini ada notch. Ada notch. Tolak notch ni ke atas. Tapi dalam keadaan kita vertical. Okay? Tolakkan dia ke atas. Kemudian cabut dia punya ni. That's it. Keluarkan macam tu. Okay? Cara nak pasang dia pun sama juga. So kalau nak pasang dia, kita kena make sure this is facing upward juga. Ini kita bawa turun dia macam tu. Dah. Kita pasang dia macam tu. Kalau nak pasang balik lah, pasangkan sampai kita tengok ada notch dia tu, dia akan masuk dalam tu, dan kita tutup balik. Itu cara dia. Jadi benda ni bila kita nak pasang, kita got to make sure yang ni facing upward. Jadi cara nak cabut, cabut yang tu. Okay, cabut. Okay. Dan perlu diberi perhatian, dekat sini dia ada dia punya gimbal dia. Gimbal dia ni jangan suka-suka main-main, biarkan dia free macam tu. Okay, kemudian lepas tu ini kita nak buka dia, kita boleh tarik benda ni, tarik yang dia keluar pelan-pelan, and this one is tarik keluar. Dan same thing goes to dekat sini. Yang ni kita tarik dia ada way round. Okay, macam tu. Tarikkan dia macam tu. Okay. Okay, drone ni dia ada banyak sensor. Okay, this is dia punya bateri. Okay, kemudian sensor-sensor yang saya cakap tu, dekat depan ni is dia ada 2 sensor di depan. Dia ada sensor juga di belakang, dan dia ada sensor di sisi. Okay, this is dekat tepi dia, and this is satu sensor lagi dekat tepi, kat sisi dia. Dan dekat bawah pun dia ada lagi beberapa sensor. Okay, this is dia punya sensor dia. Dekat belakang pun dia ada sensor, dekat depan pun dia ada sensor. So dia ada sensor dia di seluruh kawasan. Dan this is dia punya lampu dia. Okey, kita tengok. Jadi cara nak pasang dia macam ni. Okey. Kemudian macam mana cara nak pasang dia punya kipas? Okey, kipas dia kalau kita nak pasang, kita kena tengok kipas dia ni. Kipas ni dia datang dalam bentuk macam ni, Dia datang macam ni, dan kita kena tahu
mana satu dan mana satu yang mana satu. Okey, dekat sini kalau you tengok, okey, saya zoomkan sikit. Saya zoomkan sikit supaya you boleh tengok dekat sini. Okey, dekat bilah kipas ni, kalau you perasan dekat sini ada tanda putih. Whereas dekat dua di sini, dua yang ni tak ada. Nampak tak? Tak ada putih. Yang ni ada putih. Perasan tak? Ada tanda putih. This is ada tanda putih. Dia ada dua putih, dua tak ada color. Sama juga dekat sini, dekat kita punya drone ni. Okay, you boleh nampak dekat sini ada tanda putih dan dekat sini tak ada. Okay, saya unzoom sikit. Sorry. Saya unzoom sikit. Okay. Sama juga dekat sini ada tanda putih dan dekat sini tak ada. Jadi bila kita masukkan kita punya kita punya kipas ni, kita punya propeller ni, kita kena masukkan dekat sama punya tempat. Okey, kalau ini tak ada putih, ini pun mesti tak ada putih juga. So kita masukkan dia, Sekejap. Okey, yang ni tak ada putih, bukan dia. This is ada tanda putih. Okey, so kita masukkan dia. Tekan ke bawah, pusingkan. Okey, nanti dia akan lock. So sama juga dekat dekat sini, Okey, kat sini pun sama juga. So jangan tersilap sebab pusingan dia tak sama, Okey. Lepas kita dah pasang, waktu kita pasang dekat mana arah nak pusing apa ni semua, dia ada tanda tau, dekat sini, Okey. Dekat bilah ni, okey, kita tengok dekat bilah ni, dia ada tanda untuk nak lock dengan tu, this is nak lock pusing arah sini, arah sini. Dia ada bagi tahu arrow kan. Jadi just follow dia punya arrow dia. Okey. Jadi dalam keadaan ni, so sebab dia kalau yang ada tanda putih, dia berlawan arah. So you got to make sure bila nak bubuh tu bubuh dekat tempat yang sama lah. Okey. Then macam mana nak pasang? Okey, dalam keadaan kes ni saya bukan nak fly. Jadi saya lebih kepada untuk nak demo macam mana nak set up alat-alat ni. Jadi apa yang saya buat, saya tak nak pasang propeller demi keselamatan. Jadi saya akan tanggal semua propeller ni, saya akan tanggal propeller ni semua. Okey, saya tak pasang propeller ni. Alright. Okey. Jadi saya tunjukkan sedikit macam mana nak onkan menalah ni. So macam mana you nak on? You tekan sekali, bila lampu dia dah menyala, you tekan lagi. Dia kena tekan sekali, tekan kali yang kedua. Okey. Kemudian bila dah okey, dia akan nampak tak ni? Apa yang dia akan buat? Dia akan dia punya tu dia akan buat check. Dia akan buat check. Okey, kita put aside belah tepi. Put aside belah tepi. Saya buat macam ni. Okey. Jadi you akan notice ada lampu-lampu, beberapa lampu yang akan menyala. Okey, kemudian lepas tu yang kedua, this is I punya I punya remote control. So macam mana I nak sambung I punya remote control ni, This is macam mana cara I buka. Kemudian dekat remote control ni, dia ada dia punya joystick dia, joystick dia ada dekat sini. So you kena keluarkan, dia ada keluar kat tepi tu, then you kena masukkan, you kena screw in. Okay, screw in. Yang ni pun sama, you screw in. Okay, jadi this is cara macam mana you nak onkan dia. Okay, bila nak onkan benda ni, we need to put di dia punya handphone kita,
So handphone kita nak masuk, kita nak kena masuk macam tu. Dia kena ngam-ngam lah masuk dekat dalam tu, buka. Jadi kita kena test. Kalau handphone yang besar, dia mungkin susah sikit nak masuk. Okay, sebelum kita masukkan benda ni, kita kena saya recommend dekat kita punya apps ni kan, pastikan matikan yang semua dulu. Okay, matikan semua. Okay. Sebab dia kalau boleh kan, waktu kita nak fly, kita kena bubuh ke apa nama ni, kita kena bubuh ke fly mode supaya waktu kita tengah operate tu tak adalah incoming call ke apa kan. Tapi untuk this particular time, untuk first time, saya nak apa orang kata tu, saya nak mungkin saya nak update, saya punya apa nama ni, saya punya apa ni, saya punya controller ni dengan saya punya drone. Jadi apa yang saya buat, saya onkan dia punya internet dia. Saya masukkan dia punya apa ni, kabel ni dulu ya. Okay. Alright. Dan saya masuk ke dalam. Okay. Cara nak on dia pun sama juga. Kan? Cara kita nak onkan dia, tekan kita punya butang ni. Tekan sekali. Kan? Tekan lagi. Sampai dia tulis dekat sini, connecting. Alright. Okay. Bagi dia connecting. Kemudian lepas tu cari kita punya apps. Okey. Dekat dalam ni dia kata dia suruh check saya punya apps. Saya onkan saya punya apps. Apps yang saya install. This is saya punya apps yang saya dah install semalam. It's a DJI. Okey. Okey. Dekat dalam ni dia ada mention. Kalau tengok dekat dalam ni, kita zoom sikit. Kita besar sikit Dia tulis ni, precise fly safe database update. Okay, untuk first time kita kena go to update. Saya kena update. Okay, okay. Dan this is dia punya dalam screen yang sekarang ni. So saya klik download now. Okay, saya download dia dulu. Okay. Kadang-kadang proses uploading ni dia lambat sikit, layan je. Okey, sementara dia nak uploading ni, dia nak updating ni lambat, Jadi kita tengok dekat sini, dekat saya punya apa ni, controller tu, apa yang ada dekat dalam ni. Okey, dekat saya punya controller ni, this is saya punya butang nak on tadi. Okay, this is apa ni, dia bagi tahu berapa saya punya speed saya punya drone. Okay, saya besar sikit ni, this is saya punya berapa speed saya punya drone dekat belah tepi kan. Kemudian lepas tu di sebelah kanan figure atas ni dia akan bagi tahu apa nama ni, apa saya punya RPM, kadar kipas tu berpusing. Okay, this is mode opti, maksud dia kalau saya fly, saya dalam mode optical. This is dia punya berapa bateri, bateri pada saya punya unit controller ni. This is dia punya signal. Okay. Kemudian dekat dalam ni dia ada magnetic interference. Okay, dekat dalam saya punya tempat ni memang ada interference, that's why dia ada interference. Okay, kita tengok sini dah habis, kita klik OK. Okay. Jadi dia kata new firmware update is available. Okey, sebab benda ni, unit ni dah lama saya tak saya dah tak saya tak pakai. Jadi dia ada update yang saya nak kena update. Jadi macam mana cara nak update? Saya kena tekan butang ni untuk saya nak update. Okey, this is update. Okey. Jadi saya nak update saya punya yang version yang baru. Saya kena tekan butang download now. Okey. Okay, bagi dia download. Sementara proses dia nak download, okay, saya saya sambung balik yang tadi ni. Okay.
yang 38% tadi ni bukan bateri untuk saya punya ni, saya tersilap tadi. 38% adalah bateri dekat saya punya drone tadi. Okey. Bateri yang dekat sini adalah 96%. Okey, sini menggunakan vision mode. This is EV ni is a exposure value. Sama ada saya rapat sikit. Okay, this is exposure value. Kosong EV maksud dia exposure dia kosong lah. Kalau dia negatif 1 maksud dia negatif 1 stop. Kalau dia positif 1 maksud dia positif 1 stop. Kemudian this is clearance, maksud dia kalau ada apa-apa halangan dia akan bagi tahu dekat sini. Dan this is height ni dia akan bagi tahu berapa ketinggian, right? Dan this is distance. Distance ni dia akan bagi tahu berapa jarak saya daripada saya punya controller ni. Okey. Yang best pasal Mavic Pro, Mavic 2 Pro adalah flight data dia tunjukkan dekat kita punya controller. Dia tak sama macam kalau kita guna unit-unit lain, macam kita guna Phantom ke ataupun yang lain, dia tak ada flight data. Jadi yang ada flight data hanya Mavic Pro dengan Mavic 2 Pro. Okey. Okey, dekat sini sekarang ni saya dah siap semua. Okey, tengok dekat sini dia kata apa? Aircraft battery lower than 40%. Cannot reinstall firmware. Change battery or recharge. Okey. Jadi dia minta kita tukar. Jadi bateri, pastikan bateri mesti lebih daripada 40%. So macam mana cara nak buat? Okey, tengok macam mana saya tukar bateri ni. Sebelum nak tukar bateri ni, saya kena switch off dia. Macam mana saya nak switch off dia? Okey, tengok dekat sini. Kan? Okey, tekan sekali, kan? Tekan balik semula. Tekan lama. Okey, nanti dia akan padam. Okey, itu cara nak padam dia. Okey, cabutkan dia punya bateri. Macam mana cara nak cabut bateri? Dekat sini apa you buat? You tekan butang ni, you tarik naik ke atas. Right? Okey, this is cara nak tukar bateri dia. Okey, okey. This is bateri yang saya baru charge semalam. Cara nak masuk bateri dia, apa you buat? You tengok tempat kawasan bateri, dia punya konektor dia, dan dia mesti ada konektor dia dekat sini. So you masukkan konektor dia. Masukkan konektor, you tekan ke bawah. Okey, sampai dia klik. Lepas dia klik, cara nak on dia sama juga. You tekan sekali, kan? Kemudian you tekan lama sikit. Kan? Bila dia dah okey, you masuk. Okey. Kemudian you nampak tak dia tengah berjalan, dia tengah buat calibration. Once dia dah okey, dia dah okey, kemudian lepas tu baru kita boleh start buat dia punya update dia. Okey. So macam mana kita nak update dia? Okey, right, saya zoom sikit. Okey. Okey, sekarang saya tekan butang update. Okey, fix occasionality battery could not be charged when battery level was low. Okey. Okey, fix battery could not be charged when battery level low. Kalau low sangat dia tak boleh nak charge. Okey, that's okay. Okey, make sure bateri lebih daripada 40%. Okey, kalau kita tengok dekat sini dalam bateri dia, berapa persen dekat sini? Nampak tak bateri dia? 98%. Should be okay. So, kita tekan butang start update. Okey. Okay, sekarang dia tengah update. So, biarkan dia. Dalam proses dia update ni, you boleh nampak, dia akan buat kerja. Lampu-lampu dia ni akan akan menyala. See? Lampu dia menyala. Maksud dia, proses lampu ni menyala adalah proses dia tengah update. So waktu update ni jangan usik. Dia jangan usik, apa ni pun jangan usik. Biarkan dia lalukan semua proses dia nak update. Okey, proses update ni kadang-kadang mungkin ambil masa lama sedikit. Okey, sementara kita nak tunggu proses ni update, kan? Kita akan tengok apa benda yang kita perlu tahu pasal kita punya equipment ni lah. Okey, kita tengok dekat sini. Okey, dekat okey, saya nak tunjuk dekat sini, kan? Kalau you tengok dekat sini, dia ada tulis upgrading. Okey, upgrading bermaksud dia tengah upgrade, kan? Kita punya kita punya drone, dan sini pun dia tengah berkelip-kelip. So make sure bateri kita ni pun kuat. Yang bateri dalam kita punya drone pun mesti kuat juga. Okey. Okey. Dalam banyak-banyak drone, saya memang meminati semua model Mavic. Sebab Mavic ni dia agak stable.
di dalam apa ni di udara, dan dia agak berat sikit berbanding dengan drone-drone yang lain kalau compare dengan Phantom. Mungkin setengah orang dia suka dengan Phantom, tapi dalam kebanyakan grup-grup production, mereka lebih meminati apa nama ni drone Mavic. Dia ada pro and con lah. Kalau yang Phantom ni selalunya grup yang orang yang buat mapping dia suka pakai Phantom ni, sebab Phantom ni dia apa, dia punya casing dia tu is a casing plastik, kemudian lepas tu dia ada kipas belah hujung tu. Dia kalau misal kata waktu tengah buat operasi tu, kalau jadi kes terjatuh, selalunya dia punya apa ni, kamera tu risiko dia tak setinggi macam Mavic. Mavic ni kalau dia jatuh dia patah riuk. Cumanya saya meminati Mavic ni sebab dia dekat udara dia stable. Jadi kalau kita buat penggambaran guna tripod ataupun apa-apa mode, dia nampak lebih stable. Sebelum ni saya menggunakan Mavic Pro. This is saya punya second punya drone, is a Mavic 2 Pro. Okay, kenapa saya meminati Mavic 2 Pro ni? Kenapa kami beli Mavic 2? Because of lens yang dia pakai dekat dia punya kamera tu adalah lens Hasselblad. Okay, kamera Hasselblad ni is a kamera professional. Dia sangat mahal. Dia ada dalam orang yang minat fotografi ni, kan, kamera yang mahal ni macam kamera Leica, kamera apa lagi yang Hasselblad, Mamiya. This is antara kamera-kamera yang orang kata apa ni, yang berprestasi tinggi. Dan Hasselblad ni banyak digunakan, kalau sekarang ni banyak orang gunakan untuk perfilman, ambil gambar produk, modeling apa semua, orang akan pakai apa ni, Hasselblad. Okey. Okey, dia masih lagi apa ni, masih lagi tengah tengah upgrading. Sekarang ni baru 72%. Kita bagi sedikit masa lagi. Waktu saya celoteh-celoteh tadi pun dia dah ambil masa lebih kurang 72%. Jadi kita kena tunggu lebih kurang dalam 28% lagi, insya-Allah dia akan habis. Okey. Drone ni dalam apa-apa keadaan, sebelum kita fly, kita ada kita punya check, dia punya checklist dia, yang prosedur-prosedur yang kita kena buat. Jadi sebelum kita fly, pastikan kita punya bateri kita ni kita dah charge siap-siap apa semua. Dan paling bagusnya, katalah besok kita nak fly, malam ni kita try buat cara macam yang kita buat sekarang ni, untuk kita nak check, kita buat semua dia punya update dia. Dan pastikan kita punya drone di-update, pastikan kita punya controller, semua unit di-update. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan semua, bila kita fly, bukan bermaksud kita boleh fly dekat semua kawasan yang kita suka. Dulu waktu mula-mula DJI ni keluar, memang dia tak ada kawalan. So you can fly. You boleh fly lebih daripada 500 meter, tak ada sekatan. You boleh fly dekat semua kawasan-kawasan, termasuk dekat airport, dekat kawasan-kawasan sulit, semua you boleh masuk. Tapi selepas daripada tu, dia ada isu seluruh negara, which is untuk keselamatan pesawat kecil, pesawat penumpang dan lain-lain pesawat, yang benda-benda yang ada dipakai di di udara. Jadi dia dah ada satu regulation baru, sebab unit ni unit yang boleh fly di udara. Jadi dia ada perkaitan dengan DCA ataupun sekarang kita panggil CAAM. Okey. Jadi bukan semua tempat sekarang ni kita boleh fly. Jadi tuan-tuan jangan terkejut satu hari bila tuan-tuan fly tempat yang berkawasan berhampiran dengan airport. Okey, dekat airport ni selalu dia ada aerodrome. Aerodrome selalunya tempat dia punya control tower dia lah. Jadi kan dia ada radius 1 km ataupun 2 km daripada dia punya radius, ataupun 5 km, bergantung kepada airport tu sendiri, kan. You tak boleh fly dia in distance, dia ada distance dia, so ada distance dia yang you tak boleh nak fly. So even kalau you nak try, okey, tu dia dah bunyi dah sikit, kan. Dia dah bunyi maksud dia mungkin dia masih tengah buat kerja lagi tu, biarkan dia buat kerja. Okey.
Jadi dia bergantung dekat airport-airport dia tertentu. Ada setengah airport dia assign 1 km radius. Ada setengah airport dia mungkin assign 2 km. Mungkin ada certain airport dia assign 3 km. Kalau kita berada dalam radius tu, kita jangan mimpi. Kita tak akan boleh fly. Bila kita nak cuba fly, dekat dalam kita punya controller ni, dia akan keluar NFZ. NFZ bermaksud no fly zone. Kita tak boleh fly dekat kawasan tu. Jadi kalau kita ada urusan-urusan yang tertentu memerlukan kita fly dekat situ, kita kena buat request. Dia ada certain prosedur dia mungkin berbeza daripada masa ke semasa. Jadi check dengan Caam kan, what is the procedure, apa form yang kena isi, apa kelulusan yang kita nak kena dapat. Kemudian once kita dapat kelulusan tu, baru kita boleh fly. Jadi cara applicationnya pun mungkin berbeza, yang tuan-tuan nak kena try sendiri. Mungkin ada setengah application tu kita boleh buat application tu through kita punya apps kita. Ada setengah application tu kita kena isi dia punya form dan kita kena submit ke Caam. Jadi tuan-tuan jangan risau, for those yang duduk dekat Putrajaya, Caam punya office di di Putrajaya, mungkin boleh check prosedur dia di sana, ataupun boleh pergi ke laman web dia dan tengok prosedur dia macam mana. Alright, okey, kita tengok apa dah berlaku dekat sini. Okey, saya dah cecah 94%. Dia masih lagi upgrading kan. Bateri still okey, 91%. Yang saya punya controller saya 89%. Okey, masih lagi updating. 95%. Saya ada lagi 5 tinggal lagi 4% lagi nak habis. That's okay. That's okay. Kita tunggu. Kita tengok bagaimana drone ni berfungsi bila dia dalam keadaan tengah buat tengah upgrade. So kebiasaannya, drone ni dia ada dua lampu merah ni. Kalau kita tengah fly lampu merah ni menyatakan dia tengah facing kita. Kalau macam you bawa selalunya kalau you naik kapal, you ada lampu dekat port dengan star, ada istilah dia kan. Jadi jadi sama juga dalam kita punya drone kita. Kalau lampu dua merah ni maksud dia tengah facing kita. Kalau lampu hijau dekat belakang maksud dia tengah membelakangi kita. Okey, sekarang ni is 99%, belum habis lagi. You tengok dekat dia punya dia tengah buat calibration. So biarkan dia lakukan calibration. Ada certain calibration yang saya tak boleh nak buat di dalam bangunan ni. Saya kena buat di luar, which is kita akan tengok kemudian. Okey, sekarang ni dia tengah upgrade saya punya controller pula. Okey, kita tengok dekat sini. Okey, dia tengah upgrading saya punya controller. Oops. Okey, nampak tak? Updating remote controller 13%. Sekarang dia update saya punya remote control lah. Okey, remote control saya tengah di upgrade. Okey, bagi dia sedikit masa. Okey. Bagi dia sedikit masa. This is a proses-proses yang kita nak kena buat from time to time. Dan upgrade ni dibuat bukan suka-suka. Kadang-kadang dibuat untuk demi keselamatan. Is a part of the procedure untuk menjaga kepentingan semua pihak. Mungkin isu keselamatan diri kita, untuk di pihak negara, keselamatan, dan yang orang awam. Takut nanti benda ni terjatuh kena dekat orang awam, ataupun terlanggar orang panggil, terlanggar kapal terbang ke helikopter ke. Jadi benda-benda tu kita tak nak. Yang benda tu akan menyebabkan kerugian yang lebih besar. Right? Okey. Sekarang remote control saya sedang di sedang di-update 77%.
Okey, sekarang ni dia kalau lampu ni menyala, maksudnya dia tengah buat kerja lah. Okey, dia tengah buat kerja. Dan dia ada a few coding-coding, saya tak berapa ingat, is a part of the coding tu kalau tak salah. Ada lampu-lampu menyatakan kalau dia tak dapat koordinat GPS. Saya tak sure sama ada ini koordinat tak dapat GPS punya signal ataupun apa, saya tak pasti. Tak apa, kita tunggu dulu. Okey. Okey, dia dah updating 100% dekat saya punya saya punya controller. Kita tunggu dia habis. Okey, kemudian bila dah habis, dia akan keluar sign macam ni. Okey, saya zoom sikit. Okey, update completed. So saya klik OK. Okey, bila dah OK, dia akan keluar sepenuh dia macam ni, dan saya dah boleh tekan. Dia tulis ni update completed. Kemudian dekat bawah ni dia tulis connected. Kemudian saya boleh tekan butang go fly. Bila saya tekan go fly, saya akan dapat remote control macam ni. Okey, dia akan bagi tahu dekat sini. First, dia bagi tahu safety tips. Please fly with caution as the omnidirectional vision system only assist flights bla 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 bla. Okey, not show. Okey, klik OK. Okay, here is the flight mode of the aircraft. Okay, this is under positioning, high positioning lah. Okay, dia akan bagi tahu. Okay, this is dia akan bagi tahu untuk first time, dia bagi tahu. Okay, saya bacakan. This is the higher. Okay, saya zoom sikit bagi tuan-tuan nampak. The higher the number GPS bar. Kita boleh tengok berapa GPS kita. Sekarang ni dekat dalam ni dia tulis 4, 3 kan. Maksudnya GPS dia dapat sikit lah. Kemudian flight autonomy system. This is dia punya sensor-sensor dia. Okay, right. Okay, dekat sini kalau saya nak tengok apa-apa lagi general setting, saya boleh klik dekat sini. Okay, ni this is nak switch antara photo and video mode. Okay, dekat sini dekat shutter kalau saya nak ambil gambar. Okay, dan dekat sini is saya nak setting dia punya dia punya apa-apa setting kepada kamera saya. Okay. Okay, this is tab kalau saya nak bagi dia, saya nak gunakan command untuk nak take off. Dia ada 2 cara nak take off, nanti saya akan tunjukkan. Okay, this is cara macam mana dia nak return to home. Okay, and this is macam mana kita nak control dia punya pada kita punya remote control ni. Okay, this is macam mana untuk nak dia punya sistem intelligence system dia, ataupun APAS dia, untuk nak bypass certain obstacle when flying backward or forward. Okay, dekat sini okay, dia ada this is dia punya map, bagi tahu dia punya jarak dekat mana saya punya location. Okay, tutorial completed, klik OK. Okay, this is dia punya setting dia, basically. Okay, dan dekat sini dia ada tulis compass error. Compass error, move the aircraft or calibrate the compass. Okay, dia suruh kita ni lah untuk nak calibrate. Okay, pedulikan dia, memang saya nak kena calibrate anyway. Okay, kita akan calibrate kemudian. Okay, kita tengok dekat sini is setting dia. Okay, setting, saya punya setting kamera. Alright, setting kamera saya. Okay, this is saya punya setting, dia punya shutter speed, dia punya F berapa apa semua kan. Gambar dalam ni memang dapat gelap lah. Jadi macam mana saya nak tukar? Okay, this is setting kalau saya nak tukar daripada kamera ke kamera ke video. This is dalam video mode, saya nak tukar, saya klik gitu. Okay, saya dapat dalam mode kamera. Okay, dalam mode kamera ni saya boleh tukar dia punya dia punya ni setting-setting dekat sini, saya boleh tukar. So macam mana saya nak buat? Saya klik butang ni, saya boleh tukar. ISO saya nak set berapa. Kalau ISO dia, saya nak naikkan ISO dia, katalah saya nak buat ISO 1006. Kemudian shutter speed, saya boleh setkan shutter speed berapa saya nak. Aperture, saya boleh setkan berapa aperture yang saya nak. Saya boleh pilih lah. Kemudian dia akan bagi tahu dekat sini saya punya sama dia saya punya over ke tak over. Okey, kemudian lepas tu dekat dalam kamera ni, setting dia sama macam kamera-kamera yang lain. Dia ada manual. This is a shutter priority. Shutter priority maksud dia you set dia punya shutter, kemudian lepas tu dia akan ubah dia punya you setkan dia punya shutter, dia akan ubah you punya what we call it ni, you punya aperture. So
ni you boleh tinggikan. Contoh dia lah, katalah IBO 1006. So you boleh pilih berapa you ubah, you ambil you punya shutter dia akan ubah you punya aperture you accordingly. Okay, this kalau you ambil A ni is untuk aperture priority. Okay, I naikkan ISO, katalah let's say ISO I naikkan sampai 1006. Okay, ISO ni I setkan berapa aperture yang I nak. Katalah I nak pakai aperture 4, dia akan setkan I punya shutter automatic. Okay, kalau I klik auto ni, this is auto, everything will be run auto lah. Okay, saya setkan ke manual balik. Okay, this is pasal ni lah, pasal kamera punya setting. Okay, kalau I klik yang sebelah dia ni lagi, sebelah ni, okay, kamera ni, I boleh set foto dia. Okay, foto ni, kalau you tengok dekat sini, I nak ambil apa, single shot, HDR, apa semua, I boleh pilih dekat sini. Kalau I nak apa ni, time ke apa ke, I boleh klik ke sini. Kalau single shot, I klik single shot lah. Single shot, okay. Kemudian lepas tu, dia punya image size. Okay, image size ni, I boleh pilih, I nak berapa? I nak 16.9 ke nak 3.2? Kalau foto, I nak 3:2, I maintain 3:2. Dia punya format dia. 16:9 ni lebih kepada untuk kalau kita nak pakai macam filem ke apa ke, kita pakai 16:9, ataupun scenery ke apa, kita pakai 16:9. Okey. Okey, kita patah balik. Okey. Image format. Okey, image format ni is up kita. Kita nak pakai apa? RAW ke JPEG ke ni. Kalau kita pakai RAW ni dalam fotografi, kalau RAW ni file dia tu dia besar, tapi dia boleh, kita boleh apa nama ni, kita boleh ubah dia punya aperture, ubah dia punya shutter, ubah dia punya exposure, ubah dia punya color balance, apa semua kan. Tapi dalam case ni saya nak pakai JPEG, saya maintain ke JPEG. Okey, white balance. White balance ni saya boleh set white balance apa yang saya nak. Okey, kalau saya nak set auto, saya just klik auto. Okey, alright. Okey. Kemudian style, saya boleh pilih apa style saya nak. Saya nak untuk standard ke landscape ke apa ke, saya boleh klik dekat sini. Okey, right. Okey, kalau color, saya boleh pilih color apa yang saya nak kan. Okey, kalau saya nak shoot gambar ni, apa saya boleh buat? Saya boleh tekan butang apa ni, shutter dekat sini. Bila saya klik, dia akan ambil gambar. Okey, dan satu lagi, saya boleh fokus dekat mana yang saya nak. Okey, katalah saya nak fokus dekat saya punya jam ni, saya boleh klik kan. Okey, alright, dia ambil gambar. Itu satu. Okey, cara yang kedua is you boleh juga ambil gambar dengan menggunakan sekejap okey, saya juga boleh apa ni, record dekat tepi ni, ada butang record untuk, this is untuk record video, this is butang untuk nak shoot gambar. So kalau nak shoot gambar, I boleh tekan butang ni, dia pun ambil gambar juga. Okey. Okey, dekat saya punya skrin ni, kalau tuan-tuan tengok kan, dia ada bagi indikator, nampak sini dia tulis 0.5. Okey, 0.5 ni bermaksud dia ada apa ni, obstacle di depan dengan di belakang. 0.5 you tengok 0.5. Sekejap okey, dia ada obstacle, ada halangan. That's why dia akan bagi tahu dah. Okey, untuk dekat sini dia request saya untuk buat calibration, which is saya tak buat lagi kan. Compass error, move the aircraft, calibrate the compass. Okey, untuk nak buat calibrate compass ni, saya tak boleh buat dekat sini, saya kena buat di apa ni, di luar bangunan. Nanti saya akan demo untuk nak buat bangunan tu. Ini lebih kepada saya nak tunjukkan macam mana apa nama ni, remote control ni, apa maklumat dalam remote control. Saya nak tunjukkan yang tu dulu. Okey, kita tengok dekat sini pula, line menu. Okey, dekat line menu, okey, dia ada few setting dekat sini. Okey, yang dekat atas ni is kita punya drone. Okey, this is about dia punya main controller. Okey. Jadi dekat sini remote identification, this is apa ni lah, saya boleh bagi nama lah dekat saya punya drone ni. Katakan contoh dekat drone ni, I nak bagi nama Kaya Kaya 03 this is drone nombor 3. Okay, flight information, kalau saya nak bagi tahu
apa ni sedang sedang membuat mapping, aerial mapping mapping, okey, and on operation, okey. Jadi remote identification, this is done. Remote identification allow people on the ground nearby to understand where drone are flying and who is using them, similar to the car license plate. Entering your personal information is optional. Okay, I click apply. Okay, I just bagi indication, jadi kalau siapa-siapa tengok dia akan nampak I punya ni lah, I punya drone apa, siapa yang tengah pakai apa semua kan. Okay. Okay. Kemudian basic setting. Okey, basic setting ni kalau you tengok dalam ni dia ada dua mode dekat sini, sebelah kiri dengan sebelah kanan. Okey. Nampak tak? Okey. Okey, yang belah kiri ni maksud dia I menandakan dekat mana I punya home point setting. Dekat mana I fly. Dekat sini untuk nak ambil mode untuk kalau misal kata I pakai mode untuk dekat mana lokasi I punya remote controller ni. Okey, macam mana benda ni berfungsi? Okey, I kena explain sikit apa yang dimaksudkan dengan kita kena assign dia punya home. Home ni bermaksud dekat mana kita berlepas. Contoh dia lah. Okey, dalam keadaan bila mana kita nak fly, kita kena ada satu point tu kan. Bila kita sebelum fly tu kita kena register dekat mana kita punya leg long. Kita register kita punya point tu. Nanti bila dia fly dia akan jalan lah. Kita arah akan ikut mana yang kita jalankan. Lepas habis dia dah jalan tu kan, tiba-tiba bateri kita dah kurang. So bila dah kurang, apa akan berlaku? Okey, dia akan arahkan kita punya drone ni untuk datang balik dekat mana kita datang, dan dia akan landing balik dekat tempat tu. Itu is a common which is selalu berlaku dalam kebanyakan kes. Okey, saya nak bagi satu pengalaman saya. Pengalaman saya macam mana saya ada satu assignment. Waktu tu kami tengah buat penggambaran di Pulau Redang. So kami naik boat. Jadi kami naik boat daripada Mutiara nak menghala ke taman laut di Pulau Redang lah. Jadi dalam perjalanan tu kita nak shoot kapal yang bawa kami tu. Jadi kami fly daripada sini, zam, kita fly. Jadi kita nak shoot kita punya boat kita ni nak bagi nampak dia punya air dia apa semua kan, shoot. Kemudian lepas kita dah habis shoot kan, bila dah sampai tu bateri tu dah habis. Actually kita minta bantuan daripada boatman tu, kapal ni besar. Kita minta bantuan daripada boatman ni suruh berhentikan dia punya boat dia supaya kita punya drone kita nak landing dekat atas boat tu. Tapi what was happen, kita tak dapat kerjasama daripada boatman tu. Jadi sampai dalam keadaan dah nazak kan. Kemudian lepas tu bila bateri tu dah habis, so bayangkan apa yang akan berlaku. Jadi drone ni tadi dia akan balik daripada tempat asal dia datang. You ingat tak daripada mana tempat asal dia datang? Tempat asal dia datang adalah dekat sini. So dia patah balik dekat sini. Boat kami dah dekat sini. So kami punya drone gone. That's why pentingnya kita kena define. Drone tu waktu nak balik tu dia balik ikut mana? Ikut kita punya remote control, ataupun balik mengikut dekat tempat point yang dia datang. Okey. Yang kedua, bila benda tu kita punya drone kita nak fly, kita kena assign dia punya return to home height, dia punya ketinggian dia. Jadi sebelum nak fly tu kita kena tengok sekeliling kita kan. Katalah contoh dia, katalah ada pokok kelapa. Pokok kelapa ni
ketinggian dia 50 meter. Okey. Jadi waktu saya fly tu, return to home punya height tu saya define 30 meter. Jadi kalau dalam keadaan bateri saya habis dekat sini ke, kan? Jadi bila dia patah balik, bam, dia ada risiko langgar dekat saya punya pokok kelapa tadi. Jadi sebab tu kita kena tahu berapa tinggi maksimum dekat situ. Jadi katalah bila kita assign RTH tu, make sure kita assign lagi tinggi daripada ada apa-apa segala halangan yang ada dekat situ. Contohnya kalau ketinggian pokok kelapa tu 50 meter, so saya set kan 70 meter ke 80 meter ke. Jadi waktu dia pergi dekat mana-mana tu, katalah bila dia punya bateri dia dekat habis, apa dia buat? Dia akan naik dulu height tu ke 70 meter yang saya set tadi tu. Kemudian waktu dia datang balik, dekat mana dia datang, baru dia turun ke bawah. Itu yang dimaksudkan. Jadi dekat sini ni, kalau kita kalau kita tengok kan, setting dekat sini, okey, kita tengok on the drone ni tadi, home point ni tadi kan, kita kena set dekat mana, sama ada kita nak dekat mana point dia naik ataupun nak suruh dia ikut kat kita punya remote kan, ikut orang. Okey, sini RTH current altitude. Okey, kita boleh setkan at the current altitude. Ni dia tak mention saya tak tahu kenapa dia tak ni. Dia sepatutnya ada height yang dia boleh masuk ke dalam ni. Oh, ada kat sini. Okey, ada kat sini, sorry. Okey, RTH return to home at current altitude. Yes, mana dia dia akan dia akan ikut dia punya dekat current altitude, dia akan patah balik kat tempat kita lah. Multiple flight mode. Okey, multiple flight mode ni, okey, dia ada dekat sini, dekat dalam ni, kat tepi ni, dia ada 3 mode. Kalau you tengok dekat sini, dia ada satu T, P dengan S. Okey, S tu bermaksud sport mode. Okey, saya bacakan dekat sini, sport mode. Okey, sport mode, maximum speed of 20 meter per second and improve aircraft mobility, but obstacle avoidance are disabled. Di mana dia tak ada obstacle avoidance, dia tak boleh nak run. Okey, kalau kita pakai P is a positioning, ataupun setengah orang panggil precise positioning. Okey, make flight speed of 14 meter per second, support intelligent flight mode and obstacle avoidance is enabled. Okey, tripod mode. Tripod mode ni lain. Tripod mode ni kalau kita nak ambil gambar untuk fotografi, kita nak bagi dia stable apa semua, tapi dia buka slow. Okey, maximum flight speed of 1 meter per second. Flight control sensitivity is reduced to fine tune composition smoothly and obstacle avoidance is enabled. Okey. Okey, this is, tengok tak ni yang saya cakap. Okey, return to home altitude. Okey, return to home altitude, and setkan, katalah saya nak setkan is 80 meter, masukkan 80 meter. Okey, alright. Okey, yang ni dia punya, ni lah dia punya tujuan dia. Okey, right. Okey, tengok lagi. Kalau untuk first time tuan-tuan nak pakai benda ni untuk nak belajar kan, saya recommend tuan-tuan on kan mode beginner mode ni. Jadi dia untuk first time nak try tu, kita akan belajarlah macam mana nak main supaya radius dia tak jauh daripada 30 meter. Okey. Okey, set maximum flight altitude. Okey, set kan, katalah ni saya set seboh 120, so dia maintain 120. Kalau kita nak tukar, katalah saya nak tukar ke 150, saya masukkan 150 dan okey, enable maximum distance. Advanced setting, klik kat advanced setting. Okey, this is advanced setting untuk kita nak set dia punya sensitivity dia. Okey, kalau kita, jadi benda-benda ni saya recommend tak payah nak usik. Okey. Okey. Tadi saya dah tengok dekat dekat mode dekat drone. Okey, sekarang saya nak tengok dekat mode yang visual navigation system. Okey, this is kalau kita nak set dengan tak nak set, kita klik dekat sini lah. Okey, radar chart semua ada dekat sini. This is advanced setting dia untuk nak set apa-apalah dekat sini. Okey, yang ni nanti kita akan tengok dia punya macam mana cara nak guna sensor-sensor ni. Okey, this is setting untuk remote control.
Okey, remote control ni kita pertama kita boleh kalau kita nak buat calibrate, kita buat calibrate, tapi kita tak buat sekarang. Okey, stick mode. Okey. Okey, yang ni this is mode 2. Mode 2 ni kan, left ni kalau saya tolak naik ke atas kan, untuk naik dengan nak turun. Maksud dia yang ni untuk naik dengan turun. Okey, kalau saya kiri dan kanan untuk dia nak tukar drone tu punya position. So yang belah kanan ni kalau atas turun is untuk saya nak ke depan dengan nak ke belakang. Kiri kanan ni untuk saya nak bagi drone saya ke kanan ataupun ke kiri lah. Okey. Itu saya boleh pilih. Kalau saya nak custom pun saya boleh custom. Tapi kita stick dekat mode 2 Okay. Remote control LCD screen introduction. Okay, kalau kita klik kat sini, this is dia punya kalau kita lupa apa-apa, kita boleh check dekat sini. Apa-apa dia punya apa-apa yang apa-apa kalau kita lupa ke apa, kita boleh check dekat sini lah. Okay. Kemudian charging mode. Okay, charging mode ni bertujuan kan, kalau kadang-kadang bila kita nak what we call it, kadang-kadang tu kita punya bateri handphone kita tu nak dekat habis. So kita boleh gunakan charging mode ni untuk nak charge kita punya handphone. Jadi sambil kita fly, dia akan charge kita punya handphone supaya kita ada kawalan kepada kita punya drone kita. Okey. Kemudian lepas tu dia ada butang. Okey. Butang kita boleh customize. Butang C1 dengan C2 dekat sini butang dia. Okey, saya stopkan sekejap saya punya because of due to bateri kamera satu lagi dah habis. Nanti saya sambung lagi. Kita stop sekejap, nanti kita akan sambung balik. Okey, untuk rakan-rakan yang dekat luar sana, take a break, say 15 minutes, kemudian nanti datang balik, then we are going to continue our class. So have fun, isap okok dulu ke apa ke. Alright.